Wahai ayah, kata seorang perempuan dari Madian, inna khaira man istajartal qawiyul amin. Kalau engkau ingin mencari seorang lelaki untuk menjadi pekerja, syaratnya dua saja ayah. Yang pertama al-qawi, lelaki itu kuat, strong. Yang kedua amin, amanah. Satu physically, satu yang bukan fisik. Satu yang zahir, yang satu batin. Kuat tangannya, kakinya, suaranya. Kalau saya suara aja, tangan kaki tak kuat. Kalau engkau nak cari pekerja, wahai ayah, nama ayah dia Syuaib, nama kampung dia Madian. Ayah dia ni nak lama sudah ingin mencari seorang pekerja. Datanglah anak gadis dia berkata, kata-kata anak gadis itu ditulis dalam Al-Quran, menunjukkan makna yang sangat dalam. Tadi kita sembahyang Isya 4 rakaat, 2 rakaat berbunyi, 2 rakaat tak berbunyi. Tak ada dalam Quran Isya 4 rakaat. Tapi tentang lelaki yang baik punya 2 sifat ada dalam Quran. Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Lelaki yang baik itu kuat dan amanah. Makanya bila ada lelaki yang suka bodybuilding yang tegap, teruskan elok. Tapi tutuplah aurat, tutup aurat. Tapi jaga amanah. Jadilah lelaki yang qawi tapi juga amin. Sebab banyak juga bodybuilding ni qawi tapi tak amin. Di mana masjid? Sana. Nauzubillah. Oleh sebab itu dia mesti qawi dan dia amin. Si bapa ayah mula curiga. Bagaimana engkau boleh tahu lelaki ini qawiyul amin? Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Bila engkau nak mencari seorang pekerja, mestilah dia punya 2 sifat. Satu qawi, satu amin. Fisiknya kuat dan dia amanah. Physically zahir, hatinya amanah. Mana lelaki itu hai anakku? Ni dia. Lelaki itu ada di rumah ini sekarang, Musa alaihissalam. Maka Syuaib mulai rasa curiga pada anak gadis dia. Engkau dah lama ke berkawan dengan dia? Dari mana engkau tahu? Kata anak Syuaib, aku baru berjumpa dia tadi masa mengambil air di perigi. Masa tu orang ramai panjang beratur. Rupanya orang beratur ni dari dulu dah beratur. Lalu perempuan kerana lemah dia di ujung. Kami lama nak ambil air ini, tak boleh dapat. Tapi tiba-tiba saja seorang lelaki meminta kami untuk maju ke depan ambil air. Siapa dia? Musa. Mengapa dia boleh? Sebab 30 orang dari suku Madian sudah menyorong batu besar yang menutup pintu perigi. Mereka tak lalu sebab berat. Tapi manakala Musa seorang sahaja, maka terbuka pintu perigi. Penduduk kampung berkata, wahai pemuda Musa, ambillah air. Tapi Musa tak mau. Musa memanggil perempuan yang ada berudur jujur. Apa kata Musa? Ladies first. Dia memperhatikan perempuan. Maka perempuan tadi pun mengambil air. Apa kata pepatah Melayu? Kalau tak menjulur kundur, tak pula menjulur labu. Pokok labu, pokok kundur. Kalau tak menjulur, tak keluar pucuk labu, takkan keluar pucuk kundur. Apa maknanya? Bertanam budi dulu, baru berbudi orang lain kepada kita. Bertanam budi Musa, silalah ambil air. Barulah perempuan bertanam budi, sila pula lah datang bertamu ke rumah kami. Macam mana perempuan tak terbuka hati dia kalau kita dah membuka pintu hati kebaikan? Jadi kalau lelaki nak terbuka hati perempuan, sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Musa tak ada cakap macam tu, saya je. Nah, selepas itu mereka pun pergi menuju rumah perempuan yang nak berbalas budi tadi. Budi sikit aja, tapi dikenang sepanjang masa. Pisang emas buat belayar, masak sebiji dalam peti. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Lepas itu di tengah jalan, Musa di belakang, perempuan tadi di hadapan.
Sebab Musa tak tahu jalan. Dia yang punya rumah. Dia akan membawa Musa bertamu ke rumah, berjumpa dengan ayahnya, ucapan terima kasih kepada orang yang sudah berbuat baik. Lalu kemudian angin datang bertiup kencang. Musa menundukkan pandangan, sebab maaf, nampak lekuk tubuhnya. Musa pergi ke depan, kata Musa, hai perempuan, mundurlah engkau ke belakang, biarlah aku yang di depan. Nanti bagi tahu di mana letak jalan kiri atau ke kanan. Ayah, aku tahu dia amanah, sebab masa angin kencang bertiup, dia suruh kami ke belakang. Begitu perempuan zaman dulu, bertiup angin kencang, baru nampak lekuk tubuh. Sekarang tak ada angin pun nampak. Memang zaman kita ni, kalau zaman Nabi dulu akhir zaman, kita ni memang dah ujung zaman. Makanya kalau tak diisi terus dengan tazkirah, kajian-kajian, na'udzubillah, tersesat, bukan di tepi jurang, masuk ke dalam neraka jahanam. Selepas itu mereka teruskan perjalanan, sampailah ke rumah Shu'aib. Maka kata anak Shu'aib, aku tahu dia kuat, bukan kerana aku lama berkawan. Aku tahu dia amanah, bukan kerana kami lama bersahabat. Kejap saja, tak sampai 1 hari, tapi kerana melihat sifat-sifat. Apa maknanya? Tak perlu lama-lama ta'aruf, tak perlu lama-lama bertunang. Yang penting kita dah tahu bahawa dia kuat dan amanah. Ada lelaki ni tak kuat, tapi dia amanah, okey. Ada dia tak amanah, tapi dia kuat, okey juga. Kita mungkin boleh bawa dia pengajian tazkirah. Sudahlah tak kuat, tak pula amanah, carilah yang lain. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Cari dulu yang lain, tak juga dapat, balik yang awal lagi. Nah, itu lelaki dipandang oleh perempuan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala pertemukan mereka, ada jodohnya. Maka kerana berjodohlah orang bersua, bukan kerana berjumpa itu lalu kemudian berjodoh. Kalau kita tengok bagaimana pertemuan perjumpaan Musa alaihissalam dengan anak Shu'aib. Musa duduk di istana Fir'aun yang megah, anak Shu'aib di kampung Badui yang tak ada apa-apa. Tapi Allah pertemukan. Bagaimana cerita Allah membuat? Fawakazahu Musa. Ada 2 orang yang sedang berkelahi, satu rakyat Fir'aun, yang satu Bani Israel. Musa melerai. Janganlah kamu berkelahi, kata Musa. Tapi mereka berdua terus juga bertinju berkelahi. Janganlah berkelahi, kata Musa. Mereka tak nak berhenti. Fawakazahu Musa. Musa pun meninju salah satu dari mereka, mati. Heran orang, mengapa Musa ni sekali tinju mati? Iyalah, batu 30 orang tak boleh, dia seorang saja boleh, patutlah mati. Jadi bila nak cari lelaki yang kuat, cari yang sekali tinju mati. Musa alaihissalam. Tapi ternyata di balik kekuatan itu ada musibah besar datang. Apa dia? Mati. Dan bila membunuh rakyat daripada Fir'aun, berarti membela Bani Israel, ini akan mendapatkan hukuman yang luar biasa. Maka terusir Musa dari kampung Fir'aun. Lari Musa, bernaung di bawah pokok kayu yang rimbun. Masa Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masa di atas Burak, Nabi Muhammad SAW menengok di bawah ada pokok kayu. Jibril, ya, itu pokok kayu yang hijau itu apa, Jibril? Kata Nabi Muhammad bertanya kepada Jibril. Jibril menjawab, itulah pokok kayu tempat Nabi Musa bernaung manakala dia lari dari kejaran orang masyarakat Fir'aun. Apa maknanya? Allah Ta'ala ingin menunjukkan sejarah, tapi cerita ni bukan nak bagi tahu kita lepas ni. Saya tak nak selepas tazkirah ni 2-3 hari lepas ni orang Brunei pergi mencari pokok kayu tu. Jangan. Ada pula yang bercakap, ni tasbih saya dari pokok kayu tu, Ustaz. Kayu apa namanya? Kayu koka. Oh, tak ada riwayat. Kita tak disuruh mencari kayu itu.
Kita hanya disuruh mengambil iktibar, pelajaran. Makanya isi Al-Quran itu fa'tabiru ya ulil absar, ambil pelajaran wahai orang yang punya pandangan hati, pandangan batin. Akhirnya rupanya di balik musibah itu Allah hanya ingin mempertemukan antara Musa dengan anak Syuaib. Ini pelajaran bagi kita. Bila ada sesuatu yang tak menyenangkan hati, sabar. Asa an takrahu syai'a, boleh jadi kau tak suka pada sesuatu, yaj'alallahu fihi khairan katsira, di balik itu ada sesuatu kebaikan yang kita tak tahu. Bila usaha sudah, berdoa sudah, tawakal sudah, terjadi sesuatu yang kita tak suka, rukun iman yang keenam, antu'mina billah biqadri khairihi wa syarrihi, beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Ada rahasia Allah, ada rencana Allah, ada rancangan Allah yang lebih indah daripada rancangan kita. Ini terjadi pada Musa alaihissalam. Lalu kemudian ketika mereka menikah, apa maharnya? Maharnya menjaga kambing-kambing Syuaib 8 hijaj, 8 musim. 8 musim itu dulu rihlatas syita, musim sejuk, wasayif, musim panas. Dalam Quran 2 musim ini ada disebut. Liila fi Quraisy ila fihim rihlatas syita wasayif, musim sejuk, musim panas. Lalu kemudian Nabi Musa alaihi salam 8 hijaj, 8 musim. Makna 8 musim itu artinya apa? 8 musim sejuk, 8 musim panas. Engkau menjadi penjaga kambing-kambingku selama 8 musim, 8 tahun. Inilah mahar yang paling mahal. Saya bercerita tentang ini, berharap mudah-mudahan cerita tentang Musa diamalkan. Tapi tentang mahar 8 tahun menjaga kambing, jangan diambil. Kita ambil yang ambil. Khudh ma safa, da' ma kadar. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Tentang lelaki yang amanah, ambil. Tentang mertua yang baik, ambil. Tapi tentang mahar 8 tahun mengembala kambing, jangan ambil. Sebab dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perempuan yang paling baik adalah yang aqalluha mahran, yang maharnya paling murah. Itu yang paling baik. Selepas itu pula Nabi sallallahu alaihi wasallam, apalah yang membuat Musa mahu berjuang maharnya 8 tahun? Quran tak ada bercerita tentang anak Syuaib itu tinggi semampai, rambutnya bak mayang terurai, alisnya bak semut beriring. Tak ada dalam Quran itu bercerita tentang kecantikan anak Syuaib. Tak ada. Satu-satunya sifat anak Syuaib yang ada dalam Quran itu apa? Tamshi ala istihya, dia berjalan dengan rasa malu. Cuma satu saja sifat anak Syuaib, berjalan dengan rasa malu. Ternyata perempuan yang mahal itu adalah perempuan yang punya malu, sehingga maharnya perlu ditebus dengan 8 tahun mengembalakan kambing. Jadi pemuda-pemuda, bila nampak perempuan ada rasa malu, siapkanlah mahar yang mahal, karena itulah yang dapat membuat anak kita punya malu, cucu kita punya malu. Dan dalam Islam diajarkan al-haya malu syu'batun minal iman. Sekarang kita berjumpa dengan perempuan-perempuan yang tak ada malu sama sekali, pakai kain yang belum siap dijahit, tak ada malu. Saya berapa kali naik pesawat terbang mesti menunduk. Kita pula yang malu menengok dia. Dia tak ada malu. Ini menunjukkan perempuan yang punya malu boleh ditebus dengan mengembala kambing 8 tahun lamanya. Sekarang lelaki apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, masjid ku lalui. Mana boleh. Kalau bukit nak didaki, lautan diseberangi, mestilah lelaki yang kuat dan amanah, yang salat berjamaah di masjid,
perempuannya pula punya rasa malu. Perempuan yang punya malu ini adalah perempuan yang amanah. Orang yang menjaga amanah itu dalam Islam disebut dengan al-amin. Lelakinya al-amin, perempuannya aminah. Perempuan yang aminah melahirkan anak lelaki bergelar al-amin. Yang menggelar al-amin itu bukan Allah. Yang menggelar al-amin itu bukan sahabat. Abu Jahal, Abu Lahab memanggil dia al-amin. Terpuji dia. Dia lahir dari perempuan aminah. Tapi jangan balik dari sini nanti tuan-tuan bercakap kepada istri di rumah, patutlah anak kita tak al-amin sebab engkau tak aminah. Nanti puan pula balas balik, anak kita memang tak amin, aku tidak aminah sebab engkau bukan Abdullah. Saya ingin cuma nak membagi tahu bahawa lelaki yang amanah hamba Allah berjumpa dengan perempuan yang punya rasa malu aminah melahirkan anak yang terpuji di langit, terpuji di bumi.